fokus gue. Halo fans, Prabaran siaran lagi di One Sunday. Terus saya lagi nanya create pani video pandra lagi kerana. Alai mari ini kini nana, ingat pasangan saya sendiri chicken makan, chicken sambal kerana apa yang saya lakukan. Alah bagi kita ini orang mulu kori, nanti nanya grill chicken makan, apa yang saya lakukan. Alai rendi barang kesepi, alai rendi barang istana. Adik aku pernah nak kisah ke, kita kisah tu babi kita time kan agri panjang. Adik aku tu India ulle, ina kari niu, gravy aji plus chicken sesuai dengan apa yang kita nak tu, panggil. Mau pasti kita tu pasti panggil mana, mana panggil chicken aji, mana kari niu. Mana pati kan, mana kari, mana kari niu cakap mana, pati kan mana kari, mana kari niu mana, macam beri bote, mana panas mana kisah. Ipun tu pating ina, nama grill chicken panjang beriya, masala ina ready panu borang. Anu masala ke enggan teyada, apuning jeda napa soli jeda. Ada pating ina, nama lekang di inji pundu paste panjang aga, injiu pundu nari kecilkan. Adi kerette pating ina, meraga itu, kerette manjal tul kunjau, kerette garam masala, chicken masala, kerette malai tul kunjau. Ina kerette usiti, adi kapan lemon kulinji, nama full masala ready panu borang. Ipar de masala ready pundu nampa bo. Kalau tu patingin, na, nama grill chicken bandar ni, masala na ready mana perah. Adik kita ipun orang itu cik, ipun ini semua mix punya masala cair mana perah. Pandu. Asin juga untuk paste. Kita perlah. Perlah. Malah tu perlu orang tu. Sounda. Malah tu perlu tu kencing malai tu perlu. Garam masala kencing perlah. Chicken masala kau jadi macam tu kan? Anjat tu kan cak? Pepper kan? Bang lemon potong dulu kan? Kita akan lalu buat di, samai dengan apa yang kita cakap tuan. Ia pun amanu masala full ready pun tau. Kau masala full lah, nama kuali mana nalla kada uno. Nalla ulle gap lah, nalla arden tarik utungnya. Nalla sakit samai, nalla ramai nalla arden tarik utungnya. Ia lalu nama niya, yangna nalla add puni kita, kau nalla soft tau. Adi, samai lana kuda, kunci lemon uti add puni kiri, nala soft tau. Adi niye, popo naga panamu di video lana cungkran. Cerul. Jepati ina masala nala tadai utaksi kori mana. Ipo nala masala tadai bi ucir kerja, nama ora aram naro ura ucirmu, ura ucitri. Adi kapro nama kepri kiri pantri, adi kuna nala nang cungkran. Sti, mali niye. Ipo nde nama mali niye, yu kudin niye nama nde baru tuh cungkran. Adi boga paccha mula nama nde baru tuh cungkran. Tiap nala. Ini murni mixer jadi sih, ini baru masala orang lagi buat ni. Aduh, bawa tehnya lagi inji pun di paste jadi ni. Aduh, kerana manja tu, manja tu mana? Ada tehnya upu mana? Ipe dah lah, tin sehati, mix pun ni masala utarai. Apa orang tu yang tengah guna? Ibu basah ni. Pada nama bagi bandar adu pergi pun tu, so itu am badan adu pergi, adu putih nama bandar itu kangen pergi pun tu, apabila nama bandar full bagi tu mana pakau, siapa pakau. Sebab adu pergi itu, so adu pergi nak apabila bandar kau yang masala dalam yang pergi ni baca aci, bandar anda kambing itu, so anda kambing itu nama kuti kau yang pakau, so anda kuti pun la. Apa kau yang kuti aci wah, adu pergi aci lah. Pada ini adu pun pergi itu, so naik la aci pakau. Kan apri apri pakai apri pakai kita, ni lah macam tu. Ibu yang anda apri konjen cuma agak trendy lah. Apri, apa apri? Patut curi. Kalau orang itu beri itu beri itu setengah lagi. So anda pati ini pada kerja itu, ia baru beri mana usut usut tiga lalu bani kerja pokok kuliah. Kena kai kuna kambing kambing. So ini sama cuma itu kai ini cuma kerja macam tu. Mana kambing mana?
முடிஞ்சிட்டா குழம்பு முடிஞ்சிட்டா அதுக்கு இல்லையா இப்போ பார்த்தீங்கன்னா சிக்கன் நல்லபடியாக வந்துருச்சு, நல்லா ஃப்ரை ஆகிருக்கு, எங்கள் முயற்சிக்கு நல்லா பலன் கிடச்சிருக்கு. அடுத்த டைக்கு சாப்பிடும்போது சாப்பிட எப்படி இருக்குன்னு சொல்கிறோம். தேங்க்யூ. இப்போ பார்த்தீங்கன்னா நம்மளோட ஃப்ரெஷ்ஷாக நல்ல தந்தூரி ரெடி ஆகிட்டு க்ரில் சிக்கன் நல்லா ரெடி ஆகிடுச்சு. அதான் இப்போ நாங்கள் வெட்டி ஆளுக்கு இப்போ எத்தனை பேர் இருக்கோம்னா நாங்கள் 7 பேர் இருக்கோம். அதனால் 7 பீஸாக வெட்டி சாப்பிட போகிறோம். பார்த்தீங்கன்னா நல்லா சாஃப்டாக வந்திருக்கு, நல்ல கொஞ்சம் நல்ல கருவிட்டு எடுத்தாலுமே நல்ல உள்ள நல்லாயிருக்கும். ஒரு வழியா தந்து ரெடி பண்ணிட்டோம். இப்போ அதை டேஸ்ட் பண்ணி பார்க்க போறேன். டேஸ்ட் பண்ணி பார்த்து எனக்கு சொல்லுங்க. செம்மையா இருக்குது.